Kembali lagi kita dalam segmen gadget yang berbaloi di bawah harga RM100. Dan dalam video kali ini saya ada sebuah headphone. Assalamualaikum dan hai. Jadi video kali ini kita nak buat review tentang kita punya headphone daripada Yinyu, iaitu Yinyu YO8. Best ke tak? Kau dah tengok kat sini kan? Ha, kotak dia memang ringkas dan harga dia sebenarnya di bawah RM25. Memang murah kan? Jadi jom kita mula. Bertemu lagi kita untuk buka kotak kita punya gadget yang murah. Haa, ini ialah harga dia sekitar RM30 tak silap saya. YO8 stereo headphone. Okey, headphone yang pelbagai guna kat sini. Jadi kita buka dulu. Okey, nampak dia ialah wireless. Okey, ada Bluetooth. Okey, dan kat sini kalau tengok kita ialah ada FM model. Macam menarik. Tak apa, kita cuba tengok dia punya kotak. Nampak kotak yang orang kata dia warna pink tau. Dia punya kotak ni nampak kotak yang memang nampak murah lah. Jadi kita buka dulu, kejap lagi kita test. Jadi tengok dalam kotak ni kita ada kita punya headphone warna pink. Dan dalam kotak ni lagi diberikan kabel. Jadi kita diberikan kita punya aux kabel, audio kabel kat sini 3.5 ke 3.5. Dan ini ialah untuk charge, iaitu micro USB. Sebabkan dia ialah sebuah headphone bajet, memang barang ni pun bajet. Dia punya kotak pun bajet. Dia punya tengok, inilah jenis dia punya headphone. Memang saya boleh katakan headphone ni memang terasa murah lah kat sini. Macam ini anda boleh laraskan dia, tapi keras sikit. Okey, memang begitu plastik bagi saya. Bawah ni pun plastik, dia tak ada cushion. Okey, dekat sini dia macam keras sikit, dia rasa lopong sikit. Tapi tak apa, sebabkan kita nak test barang murah ni kan. Takut ni nak patah, tapi okey lagi kot. Jadi itu sajalah dalam kotak. Jadi jom kita ke video review. Jadi untuk tawanan macam saya bagi tahu tadi, harga dia ialah RM24 je sebenarnya. Kalau anda beli dengan set, dengan tak silap saya dia bagi earphone kot. Harga kalau anda beli sekali dengan dia punya earphone sekitar RM29. Yang mana bagi saya, kita kira dalam RM30 lah macam ni kan. Jadi warna yang dijual semuanya ada kat sini. Okey, memang berwarna-warni. Kita ada warna hijau, kuning, pink. Kita ada warna biru, hitam dan juga putih. Jadi yang sekarang ni saya ada ialah warna pink. Nampak pinkish kat sini kan. Jadi kita mula dari segi dia punya rekaan terlebih dahulu. Disebabkan dia ialah RM25, saya tak expect benda-benda yang macam rekaan kukur ke apa kan. Jadi kalau tengok pada awalnya, memang semuanya berwarna pink kat sini. Okey, dekat bahagian dalam ni warna putih sikit lah. Jadi dia punya earphone ni ialah fully plastik tau. Semuanya plastik kat sini. Dan mungkin kalau tengok sini dia macam tak berwayar, sebabnya dia gunakan Bluetooth. Padu tak? RM25 dia ada Bluetooth, bukan galing-galing oh. Sebenarnya saya agak takut dengan dia punya plastik ni, sebab ialah plastik kan, dia akan mudah patah jugalah. Tapi buat masa sekarang saya boleh belik-belik macam ni, tak patah lagi, okeylah kan. Dan kita juga boleh laras kat bahagian sini. Okey, kalau macam ni dia akan pendek, dia akan gunakan dia macam ada wayar sikit sini. Kemudian kalau panjangkan dia macam tu, okey, dia akan lock lah. Okey, macam saya pendekkan sikit, panjangkan sikit. Okey, saya tak berapa pasti dia punya build quality ni boleh tahan lama ataupun tidak. Tapi bagi saya, still waktu sekarang tak patah lagi, tak apalah. Apapun, sebabkan dia plastik, dia akan menjadi memang ringan kat sini. Okey, memang kalau anda letak kat kepala anda pun, saya rasa macam tak rasa berat, tak rasa beban pun. Next, kita nak bincang bab keselesaan. Okey, ini ialah earphone jenis over ear, yang mana dia akan tutup, dia akan tindih anda punya cuping telinga. Jadi untuk setengah orang macam saya, saya kurang gemar sikit kalau tindih saya punya cuping telinga ni. Saya suka over ear, dia lebih kepada cuping telinga. Tambah pula dia punya earpad kat sini, dia tak berapa nak lembut sangat kan. Dia macam tak berapa best lah. Bagi saya keselesaan mungkin dalam 4/10 kot. Dan kalau anda pakai lama-lama, dia akan rasa stres sikit. Tapi bagi saya, disebabkan dia ringan, dia tak adalah terlalu stres. Anda still lagi boleh pakai mungkin dalam sejam dua jam kat sini kot. Okay, cuma itulah, dia punya cushion ni tak apa lembut. Okay, disebabkan harga dia RM25, saya tak expect apa-apa. Macam mana pula dari segi bunyi kat sini? Okay, sebagai sebuah earphone dengan harga RM25, saya boleh katakan dia punya bunyi ni agak bagus. Sebab awalnya saya expect dia punya bunyi memang akan teruk gila kat sini kan. Memang dia punya, mungkin kemungkinan dia punya bass tak ada, high dia dengan bass dia dengan bercelar. Tetapi bila saya dah guna wireless earphone ni, saya boleh katakan bunyi dia agak sedap lah dengan harga macam ni. Dia dikira sebagai berbaloi juga, yang mana bunyi bass dia ada kat sini. Walaupun dia tak ada berdentum, tapi boleh terasa sikit. Dia tak flat, dan kalau anda dengar bunyi vokal pun, lantunan dia agak bagus kat sini. Dia punya height dengan bass tu boleh lah, dia agak balance sikit lah. Kalau anda nak pakai untuk dengar lagu, saya rasa dah cukup puas hati dengan apa yang anda bayar kat sini. Dia dah berbaloi lah. Memang saya boleh katakan bunyi yang dihasilkan tu sedap jugalah untuk harga yang ditawarkan. Bagi saya tak ada masalah. Dia tak adalah macam wireless earphone yang murah
daerah lain kan, kalau dengar macam, aduh, memang bass tak ada, semua tak ada, memang flat lah kan. Macam mana kelantangan dia? Kelantangan dia saya boleh adjust ke paling tinggi dekat sini dan saya boleh katakan memang kuat lah kat sini. Cuma kalau nak pasang dengan kelantangan yang kuat tu, memang lagu tu dah hancur lah. Dia punya lagu dah berselera dah bunyi dia kan. Macam mana pula dengan mic kan? Harga RM25 ada mic ke? Ha, sebenarnya dia ada mic. Jadi jom kita test dia punya mic. Jadi sekarang saya sedang test menggunakan headphone ni daripada Yinyu. Jadi macam mana anda rasa? Okey ke tak kualiti bunyi dia? Okey, saya cuba senyap sekejap. Okey, sekarang saya nak cuba buka noise dekat belakang. Okey, dekat belah kanan saya. Macam anda mendengar. Saya akan cuba senyap sekejap. Okey, sekarang macam mana kalau saya bercakap? Adakah dia akan capture saringan noise ni? Apa pendapat anda? Tinggalkan komen dekat bahagian bawah. Mungkin ada yang tertanya-tanya, macam mana untuk kualiti gaming dia? Bagi saya lah, sepanjang saya main game menggunakan headphone ni, saya berkatakan dia punya kualiti agak baik. Cumanya dia ada delay jugalah. Kalau nak main game tembak-tembak tu, memang anda terasa delay kat sini. Kalau game biasa-biasa, mungkin boleh tahan lagi kot. Tapi tak apa, saya akan sediakan footage untuk anda nilaikan sendiri. Yang saya guna ni sebenarnya saya tak gunakan wire pun lagi sebab mungkin kalau guna wire berkualiti lagi lah. Tapi disebabkan dia diiklankan sebagai Bluetooth, jadi kita tak nak guna wire kat sini. Dan macam mana pula kalau bateri dia kalau guna Bluetooth kan? Banyak saya gunalah, saya boleh katakan penggunaan dia lebih pada 4 jam. Mungkin boleh capai sampai 6 jam pun boleh. Dia punya ketahanan bateri agak kuat. Saya tak pasti macam mana dia boleh hasilkan sebuah wireless earphone, satu hal. Dengan harga yang murah, satu hal. Dengan bateri yang kuat, bateri yang tahan lasak kat sini kan, mengagumkan juga. Kalau anda tak nak guna bateri, anda boleh cucuk je lah guna dia punya 3.5mm kat sini kan, dia bagi juga dalam kotak. Jadi sebelum kita habiskan video ni, ada benda lagi kat wireless earphone kita, iaitu kalau anda tengok dekat bahagian rekaan dekat bahagian kanan ni. Okey, dekat bahagian kanan ni kita nampak kita ada butang kuasa. Okey, bahagian atas, dekat bahagian tengah ni untuk jawab ataupun kita nak pause play lagu. Dekat bahagian bawah ni kita boleh masuk untuk music mode ataupun kita boleh masuk kepada FM radio. Sebab wireless earphone ada radio kat sini kan. Saya dah test radio lah, tapi tempat saya ni susah nak dapat. Sebab tempat saya berbukit, memang saya cari channel pun tak dapat-dapat lah. Saya tak tahu berfungsi ke tak dia punya radio. Kat bahagian kanan ni pula, dia punya button untuk kawalan ialah untuk pergi ke next lagu ataupun nak kuatkan volume. Dan belah kiri ialah untuk turunkan volume ataupun previous song. Selain daripada tu, kat bahagian sini, anda boleh nampak dia ada satu slot. Okay, inilah slot untuk SD card. Kalau kat bahagian bawah ni, kita tahulah ini slot untuk dia punya headphone jack. Dekat SD card ni, boleh pasang kad tak? Saya dah cuba menggunakan memory card saya yang mana dia ada lagu dan saiz dia ialah 128GB tau. Bukan kecil. Dan bila saya cucuk, saya try play, ada lagu. Serius, ada lagu boleh play. Saya macam agak terkejut jugalah. Dengan harga macam ni, kok mana dia untung kan? Dengan dia bagi tempat SD slot lah, dengan radio lah, dengan biar betul ni. Jadi kesimpulan saya tentang Yinyu YO8 ni, saya boleh katakan dengan apa yang anda bayar, memang anda dapat benda yang lebih daripada tu. Mungkin dia punya kualiti audio dia, bagi saya dah cukup lah. Bagi saya, mungkin setengah orang yang suka ke audio, mungkin dia rasa kurang. Cuma mungkin lah, bagi saya dia cut kos dekat dia punya rekaan yang mana dia menggunakan plastik. Tapi buat sekarang, selagi tak patah, selagi itulah tak apa. Kalau patah, melayang lah, kena belilah lagi dengan harga RM24. Kalau anda berminat, boleh klik dekat bahagian link di bawah. Jadi apa pendapat anda? Bagi saya, ini antara barang yang saya boleh katakan dengan harga yang murah memang sangat berbaloi lah. Saya agak respect jugalah wireless earphone macam ni. Dan apa pula pendapat anda? Apa kata anda tinggalkan kat bahagian bawah? Dan macam biasanya, jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi. Dan kalau anda pernah guna, apa kata komen jugalah kat bahagian bawah. Bye-bye.